Dunia hiburan hari ini dikejutkan dengan kemunculan bintang baru yang kian bersinar, yaitu Muiz Muhaimin, yang sangat popular dengan bakat lakonannya yang sangat menarik. Beliau merupakan bekas pelajar sekolah menengah kebangsaan Lepar, Pekan, Pahang. Bermula dengan memuat naik lakonan-lakonan beliau di media sosial, kini beliau menjadi rebutan pengarah-pengarah filem Tanah Air, sehingga dinobatkan sebagai pelakon baharu popular dalam anugerah bintang popular berita harian pada tahun ini. Mak. Di sekolah dah? Maaflah nak. Hari ni, ni je ada. Bolehlah. Korang tambah tenaga. Tak apa, Mak. Kita orang ni kuat. Tengok eh. Tu, kuat eh, adik eh? Ayah apa ni, Mak? SKPO. SKPO. Manis ni, Mak? Terlampau manis ni, Mak. Boleh potong kaki ni. Ada-ada je kamu ni. Betul, Mak. Ini kalau potong kaki, Mak. Serong ni. Dah lah. Lambat dah pergi sekolah ni. Haa, dah, Mak. Jom, Dik. Kita pergi sekolah. Kena habiskan Iman ni, tak? Habis dah. Bye, Mak. Mak, kenapa manis tu? Yang mana manis? Jom, Dik. Sekolah. Pakai. Ya. Jom. Mana sekolah? Sana. Jangan di hot. Eh, jap. Bek. Mak, lupa mak. Bek. Ni kalau pergi sekolah tanpa bek ni, belajar apa tak tu? Terima kasih, Mak. Dah, jangan. Bye. Okay. Sekolah mana ni? Mana? Okay, jom. Mak, kasut, Mak. Okay, jom. Hari ini merupakan hari pertama persekolahan setelah sekian lama murid-murid bercuti. Semua murid kelihatan tidak sabar untuk ke sekolah. Nak jumpa kawan lah tu. Kenapa dua adik tu pakai kasut kat situ? Kenapa tak pakai dari rumah? Kan menyusahkan tu. Sini. Ya. Kenapa kamu dua tukar kasut dekat pondok dia? Kan menyusahkan je. Tak, sebab mak saya cakap kena bercemat-cemat. Nanti kasut ni boleh ada ke adik saya lagi. Ni adik saya. Kan? Dapat tak rosak? Dah adalah kamu berdua ni. Dah lewat ni. Ni dataran tu. Okey, baik ego. Asyik ego. Kau kau kita tak ada ni, Dik. Cawan. Jap. Ni cawan daripada rumah ni abang bawa ni. Daripada rumah. Cawan yang pecah tu lah. Benda lagi yang dua adik tu keluarkan dari beg tu. Oh, cawan pula. Tak boleh makanan ke budak berdua ni? Kamu dulu main aku. Kau tak rehat ni. Tak ikin tip. Tak, ego. Kenapa? Penyanda. Tuan minum air, dahaga je cikgu. Dah ada lah sama bulu. Kalau minum buku eh. Gila. Dah sekelas dulu eh. Ya, pergi. Cikgu. Ish, tak nampak pula dua beradik ni. Biasa time-time macam ni kat sini lah tempat dia ambil air. Ish, risau pula aku. Ada pun. Ingatkan kena colek dengan siapa lah tadi. Biasanya kamu dua beradik minum air je sini. Masa rehat ni kan? Tak ada kantin ke?
Ni kan bulan puasa cikgu. Cikgu ni, ya Allah, lupa cikgu puasa. Cikgu muda lagi kan, takkan dah minyak. Ah. Oh, so tak lama lagi dah raya lah kan? Haa. Ya, yeah. Kalau nak raya, boleh tak cikgu raya rumah kamu? Cikgu, raya rumah saya? Ha. Saya tak yakin. Tak tahu cikgu. Eh, apa pula tak tahu. Cikgu nak juga perkenalan dengan mak kamu. Nanti lah kita tengok mana cikgu. Ha, kamu jangan nak lari ya. Cikgu akan pastikan cikgu akan jumpa keluarga kamu okay, raya nanti. Okey. So, apa ni? Ulang. Ulang malam boleh minum air. Dah. Oh, maaflah nak. Ini rezeki kita hari ni. Astaga, mak. Nah. Sekarang ni boleh je tahan. Kita cakap pagi tadi yang kita ni buat. Ada-ada je kamu ni. Pandai nak berlakon. Mak, nak air. Ni air mana tadi ke, mak? Tujuh yang kita ada. Mak nak, mak? Makan. Satu untuk ni. Allah. Untuk mak. Untuk adik. Ini untuk mak makan. Alhamdulillah, mak. Rezeki kita, mak. Lagi, cak? Nak. Tak nak banyak sangat. Tak nak banyak kerja. Dik, baca doa, dik. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap nasi mak masak ni, mak. Dah tambah rumah kita. Ada-ada je kamu ni. Rumah kita ni bukannya ada apa. Nak jual dah kat Cikgu Farhan tu nanti apa? Ya, mak. InsyaAllah nanti ada lagi segitu, mak. Buka bahasa, mak. Makan dulu, mak. Makan, mak. Ya, mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Maaflah, nak. Ni je lah juadah dapat kita makan hari ni pagi raya. Dah mak, ni pun dah cukup. Ni pun dah sedap dah. Eh, biasa, tak ada satu eh. Satu. Tak, abang rasa tu. Sedap mak, tak rasa dek. Pandai je lah kamu berlakon. Sedap mak. Lagi. Nanti bintang kan jatuh dalam lagi tua. Kan selamat apa? Selamat mati kata laku ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. Ya Allah cikgu. Macam mana cikgu? Nenek. Halo cikgu. Makan tak apa. Tuk orang cikgu ni ada cikgu. Cikgu minum cikgu. Eh, di tangan kamu. Haa. Ada ni. Allah. Kini baru cikgu faham kenapa Muiz menjaga pakaian dan kasut sekolah dengan jermin. Kenapa hanya minum air pada waktu rehat. Maafkan cikgu Muiz. Cikgu janji akan bantu Muiz lagi terdaya. Cikgu? Jauh tu menang cikgu. Rindu ke siapa cikgu? Bukan cikgu dapat punya. Ada. Dapat makan cikgu. Makan cikgu. Itu dia yang ada. Tambah lagi air cikgu. Sesi persekolahan bermula semula. Aku cuba mendekati Muiz, bertanyakan tentang perancangannya pada masa depan. Nak ke mana selepas tamat alam persekolahan? Nak jadi apa? Ternyata jawapannya SPM, sangat kan? Menyentuh sanubariku. Saya tahu juga apa punya awak ke SPM ni. Dan saya pun tak pasti cikgu. Saya kan tak pandai. Miskin pula tu. Tahu je. Ya. Apa kebolehan awak? Saya tahu bakat awak apa. Kalau cikgu tengok kan, kat sekolah kan saya macam artis sukan kan. Tapi kat rumah
Mak saya cakap, mak saya lah saya cakap, saya ni pandai berlakon. Berlakon? Haa. Berlakon? Oh, sekejap. Macam saya ada benda. Saya pun ni dapat telefon free. Alang-alang kan? Awak pun cakap pasal berlakon. Saya fikir nak ada hari ni kat awak. Saya? So, dengan benda ni, awak boleh buat income, buat video, upload YouTube. YouTube? Ya. Yeah. Saya tengok ramai dah filis saya berjaya. Oh, betul. Yeah. Tapi mahal ni cikgu. Saya pun dapat free. Oh. Buat apa yang saya banyak-banyak kat rumah kan? Saya bagilah awak satu. Ya Allah cikgu. Saya akan jadi seorang yang berjaya buat video di YouTube. Ternyata Muiz serius dengan cita-citanya. Saban hari ada saja video-video baru yang Muiz muat naik ke laman sosialnya. Selepas setahun, batang Muiz mula mendapat tempat di hati followernya. Sehinggalah pada suatu hari, saya producer Lepa Production ingin menawarkan awak sebagai hero filem terbaru saya. Muiz akhirnya melangkah ke dunia penuh glam sebagai pelakon filem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Artis popular datang melawat cikgu. Tak apalah. Duduk. Dengan cikgu eh. Dah lama tak jumpa kamu ni. Sorry sikit sepah. Saya. So, balik kampung ke? Balik kampung. Cerita panjang kan? Alah, teringat lalu sini. Oh, rindu pula. Datang, jenguk cik. Ingat pula kat cikgu. Mak sihat? Mak sihat? Mak sihat? Sihat? Alhamdulillah. Sebenarnya cikgu, saya datang ni bukan nak melawat sikit je. Saya ada bawa buah tangan sekali lah. Buah tangan? Untuk membalas jasa cikgu yang pernah tolong saya lah. Sihat cikgu. Salam hai guru cikgu. Ya Allah Muiz. iPhone? Oh. Mahal ni. Sikit cikgu. Sikit je. Ni kalau tanpa cikgu tolong saya itu. Cikgu saya bagi SL 8 tahun lepas kan? Ha. Takkan ada ni tu. Ya Allah. Dengan set tu lah saya tu buat video kat YouTube, ramai follower. Sampai saya jadi pelakon High Council. Ui. Cerita baru tu? Cerita baru tu. Baik cikgu, saya nak gerak ni cikgu. Baliklah. Sebab saya tengok kat set saya tadi tu, nanti ada syuting. Mereka rezeki. Alhamdulillah. Nanti saya kena buat 2-3 filem lagi tu. Kelantan kat Kelantan? Kelantan? Kelantan. Okey boleh lah. Lewat eh. Terima kasih. Kau tunggu topi tu. Selamat Hari Guru buat semua guru-guru sekolah menengah kebangsaan Lepas. Anda semua terbaik. Guru insani pemangkin generasi madani. Salam Aidilfitri. Berjanji kita.